Pulang ke kampung halaman untuk menyambut Aidilfitri menyebabkan pergerakan besar-besaran keluar dari Kuala Lumpur kerana Aidilfitri merupakan cuti terpenting. Daripada semua laluan keluar dari ibu kota, laluan yang paling mencabar ialah laluan antara Kuala Lumpur dan Kota Baru menuju ke Kelantan. Tidak seperti negeri-negeri lain yang mungkin perlu menambah beberapa jam untuk tiba di destinasi masing-masing. Perantau yang menuju ke kota baru perlu menghabiskan masa sehingga 20 jam di atas jalan raya untuk perjalanan sejauh 430 km. Mengapakah perantau dari ibu kota ke Kuala Lumpur perlu bersiap sedia memandu sehingga 20 jam di atas jalan raya? Dan apakah punca trafik bergerak begitu perlahan seperti siput? Mari memandu di atas laluan persekutuan 8 dan 34 untuk merasai, mengamati dan mengalami pemanduan pada musim perayaan dan memahami sebab-sebab mengapa trafik begitu teruk. Sepanjang perjalanan di Pantai Timur terdapat banyak topik yang boleh dikongsi dengan seluruh dunia. Lebuh Raya Pantai Timur, Malam Ramadan yang meriah atau Feri Sungai Terakhir beroperasi di Semenanjung, terletak di Pengkalung Kubur. Namun ada sesuatu yang menarik perhatian Kereta-kereta yang bertali arus masuk ke Kelantan tanpa henti Pada hari-hari biasa memandu dari Kuala Lumpur ke Kota Baru Hanya mengambil masa kira-kira 8 jam Tidak termasuk berhenti rehat dan mengisi minyak untuk memahami sebab berlakunya kesesakan lalu lintas yang begitu dahsyat, kita perlu melihat kembali akan perkembangan pengangkutan antara negeri Kelantan. Pada awal abad ke-20, uh, geografi Kelantan menjadikan negeri ini agak terpencil daripada kebaikan negeri-negeri Melayu yang lain. Jalan tanah menghubungkan Kelantan dengan Terengganu manakala terdapat denai-denai hutan yang jarang digunakan kerana rupa bumi hutan yang mencabar, keterpencilan dan risiko dirompak. Semasa zaman penjajahan British, landasan kereta api menghubungkan Kelantan dengan negeri jiran Pahang siap pada tahun 1932 dan Siam atau Thailand hari ini ke timur laut menyeberangi Sungai Golok. Perjalanan dari Kuala Lumpur ke Tumpat iaitu terminal KTM landasan pada timur boleh mengambil masa sehingga 20 jam. Lokomotif WAP lambat laun digantikan dengan lokomotif diesel tetapi kelajuan serupa sahaja dan kesukaran bergerak antara Kelantan dan seluruh semenanjung kekal berterusan. Ada lapangan terbang di pekalan Cepa dengan penerbangan terus ke KL tetapi terus teranglah berapa ramai yang mampu membeli tiket penerbangan yang melambung harganya pada musim perayaan. Hanya pada tahun 1970-an apabila jalan berturap mulai dibina, masa perjalanan ke Kelantan berkurangan dengan ketara. Jalan-jalan baru telah dibina menghubungkan Kelantan ke negeri-negeri jiran, Perak dan Pahang melalui jalan darat. Pada tahun 1982, Lebuh Raya Timur Barat dibuka kepada lalu lintas dan dalam konvoi tentera pada awalnya memendekkan jarak antara Kota Baru dan Pelabuhan Pulau Pinang di Butterworth daripada 950km kepada 325km. Jalan antara Kuala Kerai dan Gua Musang dibuka pada tahun 1983 manakala jalan antara Gua Musang dan Kuala Lipis dibuka pada tahun 1986 penambahbaikan jalan sedia ada seperti lorong memotong dan lebih banyak perabot jalan telah ditambah. Manakala bandar kota baru yang pesat membangun menjadikan jalan bandar dilebarkan kepada empat lorong. Namun jalan raya yang ada di sempadan tetap sama selama bertahun-tahun kerana Kelantan menjadi salah satu negeri di semenanjung yang tidak mempunyai lebuh raya betul. Satu, satu lagi ialah Perlis. Pelis dihubungkan dengan Jalan Raya Berkembar ke Lebuh Raya Utara Selatan di Changlun bersama dengan populasi negeri yang rendah iaitu lebih daripada 200,000 orang Lebuh Raya kurang diperlukan. Lebuh Raya biasanya dimiliki dan dioperasikan oleh syarikat swasta yang mengutip tol untuk menampung kos operasi dan penyelenggaraan bersama-sama dengan bayaran balik pinjaman. Mengenakan tol akan meningkatkan kos pengangkutan dan menyebabkan pengguna jalan raya yang berpendapatan rendah hilang sebahagian daripada pendapatan boleh guna mereka. Kontrak konsesi lebuh raya mungkin membenarkan kenaikan tol secara beransur-ansur untuk menampung kos yang semakin meningkat atau meminta kerajaan negeri atau persekutuan untuk menampung kenaikan jika kenaikan tol tidak dibenarkan. Oleh itu kerajaan negeri Kelantan berpendirian sejak 1990 jalan raya sepatutnya terbuka dan percuma untuk digunakan oleh semua. Oleh sebab itu tiada lebuh raya bertol di Kelantan. Jalan paling hampir di Kelantan yang boleh dianggap sebagai lebuh raya ialah lebuh raya Salo, menghubungkan Tunjung dan Pasir Mas, memendekkan jarak antara Kota Baru dan Bandar Sempadan, Rantau Panjang. Lebuh Raya Salo dibreka dengan spesifikasi Lebuh Raya Dua Lorong ataupun Super two Highway dengan bahu jalan yang lebar tetapi tiada pembahagi jalan. Sehingga kini tiada satu pun jalan persekutuan dan negeri di sempadan Kelantan dibina semula dengan spesifikasi Lebuh Raya Dua Lorong ataupun Super two Highway. Tiada bahu jalan, tiada pembahagi. Walhasil, Kelantan merupakan satu-satunya negeri di Semenanjung yang tidak disambungkan dengan jalan raya berkembar ke mana-mana negeri jiran. Peningkatan bilangan jumlah kenderaan di atas jalan yang sama tahun demi tahun tidak menghalang perantau untuk pulang ke pangkuan keluarga tidak kira berapa lama masa memandu yang diperlukan. Mungkin ada yang cakap naik sajalah kapal terbang daripada KLIA ke Pengkalan Cepa cuma satu jam tempoh penerbangan. Okey, berapa banyak wang yang perlu dibelanjakan untuk tiket penerbangan yang melambung mahal tu tak punya pada musim cuti? Tambahan pula tiket walaupun rendah, bagasi tambahan ekstra check-in akan dikenakan bayaran ekstra oleh syarikat penerbangan tambang rendah. Kini sesiapa pun boleh bengang. Pilihan lain yang ada ialah membeli tiket kereta api ekspres khas dari Kek Central ke Pekan-Pekan di Barat Pahang dan Kelantan yang telah habis dijual sebelum Ramadan lagi. Saya ada bercerita mengenai ekspres dari timuran yang beroperasi antara Johor Bahru dan Tumpat di dalam video seperti ini. Kereta api ekspres antar bandar yang terakhir di Malaysia. Pautan untuk menonton video ini akan muncul di sebelah atas. Begitu juga dengan bus ekspres. Tiket di Kelantan habis licin dijual beberapa minggu sebelum ada fitri. Tambahan pula bas ekspres juga terperangkap dalam kesesakan lalu lintas oleh itu masa perjalanan menjadi lebih lama daripada 8 jam kebiasaan oleh itu, memandu kenderaan adalah pilihan utama bagi mereka yang pulang kerana keselesaan, fleksibiliti dan juga kos. Sebagai pembandingan, memandu ke Alostar pada keadaan trafik biasa adalah 5 jam dengan jarak yang serupa itu 430km dari KL. Dalam beberapa tahun kebelakang ini, lalu lintas juga sesak semasa hujung minggu yang panjang dan cuti utama yang lain walaupun aa, ramai yang tidak menyambutnya. Tahun baru Cina, Christmas dan di Favali mungkin kena balik sebab ada kenduri ataupun kena gantung tanglung ke rumah. Menurut Anih Berhad iaitu pemegang konsesi lebuh raya Kiala Karak dan lebuh raya Pantai Timur ataupun LPT1, syarikat tersebut menjangkakan lebih daripada 1.9 juta kenderaan akan menggunakan lebuh raya Kiala Karak sebelum cuti Adi Fitri pada April 2024. Apakah sebab trafik yang menuju ke Kelantan lebih teruk daripada trafik yang menuju ke negeri-negeri lain di Semenanjung? Faktor yang pertama, jalan satu lorong. Pintu masuk utama ke Kelantan ialah Pasir Putih dan Tok Bali di timur, Gua Musang di selatan, Jeli di barat dan Kompleks Sepadan Bukit Bunga, Ratau Panjang dan Pengkalan Kubu di barat laut. Kesemua jalan masuk ke Kelantan adalah jalan dua lorong dengan satu lorong setiap arah kecuali di Pengkalan Kubu, kena naik feri. Jalan dua lorong dengan bandar-bandar, kampung-kampung, kedai-kedai dan gerai-gerai yang tidak terkira banyaknya sepanjang perjalanan yang mendorong kepada nombor dua iaitu banyaknya simpang keluar masuk. Simpang yang berhubungkan jalan utama ke kampung, ke kedai-kedai dan juga jalan luar bandar bersambung terus dengan jalan yang menyebabkan banyak titik konflik. Dan apakah itu titik konflik? Titik konflik ialah titik pertemuan di mana dua kenderaan boleh bertemu dan bertembung. Terjadilah kemalangan jalan raya. Titik konflik berlaku di persimpangan, tempat letak kereta di sebelah tepi, persimpangan kecil, lot-lot kedai dan banyak tempat di mana kenderaan perlu membelok ke kanan, memperlahankan kenderaan di kedua arah, depan dan juga belakang. Weh, sikit lagi nak accident. Titik konflik juga berlaku sekiranya kenderaan bertembung di lorong bertentangan kerana tiada penghadang. Sebagai perbandingan, lebuh raya bertul mempunyai titik konflik yang minimum kerana adanya penghadang di tengah dan akses terkawal. Di lebuh raya, titik konflik hanya berlaku di pintu masuk dan keluar persimpangan dan kawasan rehat. Memandangkan lalu lintas di persimpangan besar juga perlu dikawal, nombor tiga ialah lampu isyarat. Lampu isyarat di Kelantan dioperasikan mengikut kiraan masa bukan oleh sensor dalam beberapa tahun lalu iaitu lebih kurang sebelum tahun 2020, beberapa lampu isyarat di Kota Baru menggunakan kiraan masa kerana lebih murah untuk dipasang dan lebih mudah untuk diselenggara lampu yang tulis 199 ke atas. Kini lampu isyarat di Kota Baru nampaknya beroperasi dengan sensor yang merupakan satu pencapaian yang baik. Semasa cuti-cuti umum, lampu isyarat akan ditutup untuk membolehkan lebih banyak kenderaan melalui satu-satu simpang tapi kenderaan tetap juga akan perlahan. adakah terdapat sebarang penyelesaian untuk diselesaikan atau sekurang-kurangnya cara untuk meningkatkan kelajuan lalu lintas antara Bentong dan Kota Baru dalam jangka masa panjang? Lingkaran tengah utama atau LTU ialah jalan raya bebas tol antara Bentong dan Kuala Krai yang sejajar dengan laluan persekutuan 8 sedia ada dengan sambungan akan datang ke Simpang Pelangai di sebelah selatan. Sebagai kompromi akan keperluan jalan raya berkembar dan jalan bebas tol, lingkaran tengah utama kini rancak sedang dalam pembinaan secara berperingkat. Saya ada bercerita mengenai lingkaran tengah utama ataupun CSR di dalam video sebelum ini di mana jalan raya ini perentas bahagian barat Pahang dan Kelantan dan sebab mengapa pembinaannya lebih perlahan daripada Lebuh Raya Bertul video paling popular setakat ni pautan untuk menonton video ini akan muncul di sebelah atas lambat sikit hmm. Lebuh Raya Kota Baru Kuala Kerai atau Lebuh Raya Rakyat merupakan perancangan jangka panjang Kerajaan Negeri Kelantan menghubungkan Kota Baru dengan Bandar Kuala Kerai sambil memintas bandar dan kampung di sepanjang perjalanan dengan prinsip lebuh raya bebas tol, lebuh raya kota baru Kuala Kerai dibina tanpa sebarang plaza tol dan dibiayai sepenuhnya dengan peruntukan kerajaan. Oleh sebab itu, projek tersebut menghadapi isu yang sama dengan projek LTU yang menyebabkan hanya 15km daripada 70km yang dirancang telah siap selepas lebih 10 tahun pembinaan. Lebuh Raya Kota Baru Kuala Kerai disepadukan sebagai sebahagian daripada lingkaran tengah utama walaupun pembinaan dan penyelenggaraannya adalah di bawah bidang kuasa kerajaan negeri Kelantan. Satu lagi projek mega iaitu laluan laluan rail pantai timur ataupun East Coast Rail Line ECRL yang dibiayai oleh pinjaman dari China dan dibina oleh syarikat pembinaan China sedang rancak pembinaannya. ECRL akan menghubungkan Gombak, Terminal LRT Laluan Kelana Jaya dengan Kota Baru meliputi tiga negeri dan menghubungkan ketiga-tiga ibu negeri. Tolok standard akan membolehkan kereta api bergerak sehingga 160 km sejam lebih pantas daripada operasi ETS 140 km sejam di pantai barat yang menggunakan tolok meter. Usaha untuk memperbaiki lalu lintas tidak seharusnya berhenti setakat itu saja. Rangkaian bas henti-henti di Kelantan perlu disusun semula daripada peringkat kekerapannya sebab utama orang ramai memandu ke Kelantan adalah kerana sistem bas awam tempatan sistem bas henti-henti yang tidak boleh diharap Ada sesiapa yang pernah mencuba menaiki bas MRD Mutiara Rentas Desa. Sebab pernah, masa menunggu adalah 1 jam, itu pun kalau bas datang atau tidak terperangkap dalam lalu lintas. Selain itu, bas Mutiara Rentas Desa hanya beroperasi pada waktu siang dan tiada perkhidmatan bas pada waktu malam. Pengurusan tempat letak kereta harus diketengahkan juga. Selalunya kesakan berlaku di tempat tumpuan di mana tempat letak kereta tidak mencukupi, kawasan sekitar Masjid Muhammadi, Fok Chee Yee, Baru, Kubang Kerian dan pusat bandar yang lainnya. Ah dah, tak ketinggalan uh, Shell Jalan uh, Gomusang sebelum masuk ke LTU. Mungkin ini adalah masanya yang baik untuk bertemu dengan wakil rakyat di Kelantan dan adukan mengenai uh, isu kesakal lintas yang berlarutan begitu panjang. Jika anda ingin memandu ke Kelantan pada musim cuti, pastikan persediaan yang mencukupi sebelum mula memandu. Kereta harus diservis, pemandu harus sihat buat hafiat, minyak cukup, minyak petrol dan makanan dibawa juga. Untuk melihat keadaan trafik terkini, Google Maps ialah teman dalam perjalanan Lebih terkini daripada sebarang media sosial Terima kasih banyak kerana menonton Saya harap ada belajar sesuatu yang baru tentang memandu ke Kelantan Dan sebab mengapa pergerakan trafik lebih sesak pada musim-musim perayaan Terima kasih sekali lagi dan jumpa lagi dalam video akan datang